Tapi kalau Ridwan nak tulis novel lain, macam mana? Novel yang macam mana pula? Tapi sekarang macam sebab masa saya mula menulis tu umur Ciki kata mereka umur 27 macam tu kot. Sekarang macam dah lebih dari 10 tahun. Oh ya, agak mungkin benda yang nak tulis tu dah berbeza lah. Tapi kalau dalam keadaan sekarang mungkin sesuatu yang lebih peribadi. Tapi peribadi macam mana pun saya tak pasti. Sebab semua tulisan pun peribadi. ya, betul. Ya. Memang rasanya ya, kalau macam saya sendiri berdasarkan apa yang saya baca daripada novel Ridwan, rasanya mungkin mereka kot yang paling peribadi kan. Dari pandangan Ridwan sendiri, adakah tu sesuatu yang benar? Ke ada lagi yang lain yang lebih peribadi? Susah nak jelaskan peribadi yang macam mana kan, yang literal ke yang tak literal. Sebab kadang-kadang dia ada benda yang peribadi tapi kita gambarkan tak secara nampak fiction. Tak, bukan tak nampak. Yalah, untuk kita tak nampak dari segi pembaca atau macam mana cakap. Sebab bagi saya semua ruang-ruang dalam novel Cekik dari ruang yang peribadi dan benar lah pada saya. Tapi cerita tu dah blend dengan Oedipus, dia dah jadi hybrid lah. Kalau mereka pula mungkin settingnya macam jelah nampak lebih realistik. Mungkin sebab setting realistik tu yang membuatkan dia orang rasa lebih peribadi macam tu. Macam Brazil pun kan ada dua segmen. Satu yang sebenarnya satu tu style Amerika, satu lagi style Terugaman. Jadi dia hybrid lah. Macam Montopia yang paling fantastik lah, yang paling orang takkan anggap peribadi pun, tapi mungkin boleh jadi emosi dia sangat peribadi. Yang macam tu lah, kita tak tahu ya. Antara semua novel tu, mana yang paling lama nak habiskan? Yang untuk siapkan? Untuk siapkan Beberina. Sebab Beberina tu masa tu saya ada kerja, saya ada day job. Yang tu 2 tahun. Sebab bila dia kerja, dan saya ingat lagi macam banyak habiskan masa dalam kereta lah, traffic jam. Pergi pagi 2-3 jam dalam kereta, balik 2-3 jam. Jadi tapi lepas tu sampai saya pindah ke berdekatan dengan office tu lah, supaya dapat pergi naik basikal je. Dekat lah. Tapi itu pun masih macam mana kata, bila ada day job memang heavy sikit lah nulis, kena ambil masa malam-malam. Jadi yang lain-lain tu laju lah, macam 2 bulan ada, 3 bulan ada, 6 bulan ada. Tapi Beberina saya ingat 2 tahun, genap lah 24 bulan. Wow, okay. Tapi bercakap pasal Beberina ni saya suka cover dia. Ada benda tu adakah okay, saya tak pasti kalau benda ni diketahui umum, tapi proses untuk menghasilkan cover tu macam, adakah rasanya berapa ramai yang tahu? Macam pasal apa, mungkin apa yang kita boleh cakap, ilusi sebalik cover tu. Itulah, siapa yang tahu mungkin tahu kot. Berapa orang yang dah pernah cakap kat Ridwan pasal tu? Tak kira, tapi ada beberapa orang. Okay. Tapi bila saya menulis Beberina, saya anggap Beberina saya anggap dia macam research based lah. Saya sebagai researcher, saya mengkaji. Jadi material-materialnya dia terungkap dalam novel tu lah. Sebab dalam novel tu sendiri ada teks-teks yang dari laman web sebenar semula. Jadi saya gunakan balik. Okay. So maksudnya kita boleh cakap yang mungkin Beberina novel Ridwan yang paling di research lah kot? Ya. Menarik sebab macam boleh nampak form dia tu macam lebih, macam mana nak cakap, ada formality, macam lain sikit lah. Dia punya macam form dia tu macam lain sikit. Tapi saya suka sebab dia berbentuk penyiasatan kan. Dan saya suka cerita penyiasatan. Dan rasanya Ridwan mungkin boleh tulis banyak lagi kot cerita. Ada minat untuk buat sesuatu yang macam berunsur penyiasatan. Sebenarnya daripada Cekik tu dah penyiasatan, tapi saya tak pasti, dia macam tak stay true sangat dengan detective story. Sebab Cekik lain macam sikit, tapi masih nak menyiasat sesuatu. Kemudian Beberina ni saya ambil serius sikit lah. Saya nak dia lebih straightforward, nak menyiasat. Menyiasat. Tapi saya sukalah sebenarnya menyiasat dan buat research tu lebih kurang sama je. Buat research tu saya menyiasat. Jadi menyiasat yalah. Sampai hari ni saya tak tahu kenapa saya tak baca lagi Montopia. Okay. Tapi dah ada buku tu, tapi macam rasa nak simpan. Okay. Tapi mungkin kena tunggu Ridwan keluarkan buku baru, and then baru akan baca macam tu. Tapi tak tahulah, tengoklah. Tapi rasanya ada baca dalam
Brazil sendiri tak pasti betul tepat atau tak, tapi Ridwan tulis cakap dalam Brazil tu yang novel yang paling orang tak suka Motopia, betul ke? Rata-rata lah. Okay. Kalau dekat Goodreads pun lebih kurang lah. Okay. Dan tapi saya faham lah kenapa. Sebab kadang-kadang sebab saya punya novel pun berubah-ubah form. Jadi saya tahu kalau orang yang suka mereka, mustahil dia untuk suka yang lain-lain. Dia ada kalau yang suka cekik pula, ada follower cekik lah, dia tak akan suka yang lain-lain. Sebenarnya setiap satu ada dia punya peminatnya. Motopia ada peminatnya juga. Ada niche-niche dia. So Motopia dia lebih fantasi lah, dia lebih imaginatif macam tu. Kalau mereka tu sangat realistik, saya setiap kali saya buat sesuatu work, saya cuba counter balik apa yang dah pernah saya buat. So macam saya start dengan cekik tu macam saya pun tak tahu nak describe dia sebagai apa, tapi lepas tu dengan mereka saya nak buat sesuatu yang lebih realistik dan berjejak, personal, atau saya nak orang anggap dia macam personal lah macam tu. Dan kemudian bila lepas mereka saya buat Motopia yang sangat fantastik, yang melawan balik mereka. Kemudian lepas tu saya buat Sergemai. Saya nak cuba cari titik tengah lah antara yang fantastik dengan yang realistik. Baby saya nak cuba tulis sebagai novelis yang macam formal sikit lah, macam novel, kita baca novel story kan. Dia macam lebih conventional sikit saya rasa. Dan kemudian Brazil tu saya cuba kembali, sebenarnya nak cuba kembali macam Sergemai, tapi Sergemai antara Sergemai dengan Amerika pula. Nak cari titik tengah tu. Dia macam antara real dengan yang betul ada penyiasatan juga sikit-sikit. Ada orang nak follow tu kan. Ada macam Ada bukan penyiasat, dia just mata-mata macam tu. Stalker. Oh, maksudnya jadi macam keseluruhan pengalaman Ridwan menulis novel ni macam mungkin kita boleh cakap macam satu bentuk sintesis lah kot. Macam tesis antitesis menjadi sintesis sesuatu yang baru. Saya sentiasa cari yang mana saya dah tawar sesuatu, saya cuba cari titik tengah antara dua tawaran tu lah. Sebab maknanya saya makin ke tengah, sebab yang paling ke tepi tu agak susah nak expand lah. Macam agak, saya rasa sebagai penulis atau sebagai orang, makin berusia kita nak expand tu makin sukar, kecuali kalau dia boleh lah. Tapi saya cuba untuk kembali cari kenapa saya tulis macam tu dulu. Sebab masa saya tulis Cekik ke mereka atau semua novel-novel yang saya tulis, saya tak pernah terfikir kenapa saya tulis macam tu. Maksudnya saya tak pernah renung balik atau ada sebab kenapa saya tulis benda-benda macam tu, macam penyiasatan atau saya tak pernah terfikir kenapa saya tulis macam tu. Jadi bolehkah kita cakap yang Brazil ni yang paling Ridwan tulisannya, novel yang paling Ridwan? Tak tentu juga sebab bagi saya Ridwan itu sendiri siapa? Sebab dia ada menyebabkan Ridwan yang mana, dari era tahun bila, umur bila. sebab bila menulis kadang-kadang kita mendedahkan diri sebenarnya. Bila menulis lebih-lebih dengan fiction lah, macam mungkin perasaan saya waktu tu macam tu, lepas tu kemudian macam tu. Jadi setiap kali saya buat karya lah, mungkin dulu saya tulis tapi sekarang saya buat mungkin teater atau filem, dia merangkum perasaan mungkin diri saya waktu tu masa menulis. Jadi kita boleh mungkin boleh cakap setiap kali satu karya yang baru ditulis, itulah Ridwan pada masa tu kan. Mungkin lah. Okay. Actually ada satu trivia pasal, banyak cakap pasal Brazil sebab masih segar lah. Yang lain macam dah lama. Okay. Teringat dalam Brazil tu ada satu okey, dalam Brazil yang entry yang diary tu ada satu tarikh tu, tarikh hari lahir saya. 20 Julai. And then dia menarik sebab tak adalah, ni just trivia pribadi je lah kan nak cakap. Dia rasa macam signifikan sebab dalam tarikh 20 Julai tu dia macam tu momen di mana Ridwan dalam novel tu bertemu dengan orang yang follow dia tu. Apa nama dia tak ingat. Jadi dia macam time tu lah dua dunia dalam tu bertemu macam. Okay. Jadi kebetulan lah kan.
mungkin diorang tak ada dalam mood nak menulis novel kan. Tapi macam mana dengan pembacaan? Ada baca apa-apa novel baru-baru ni? Jarang-jarang. Paling terakhir baca yang novel Jepun penyiasatan. Penyiasatan Higashino. Keigo Higashino. Ya. Keigo Higashino. Sebenarnya berminat dengan alam penyiasatan, tapi cuma rasa menulis mungkin lagi suka dari membuat filem. Saya rasa buat filem mungkin lebih mudah untuk saya lah dengan tema penyiasatan, sebab saya rasa menulis novel penyiasatan susah. Sebab kita kena lebih tahu dulu. Penulis tu kena paling bijak sekali antara karakter dia dan pembaca dia juga. Dia macam kena tahu letak clue-clue atau dia kena tahu